Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ajma'in Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Pagi ni kita dapat bersama-sama sekali lagi InsyaAllah dalam Sesi Tadabur Harian InsyaAllah Hari ni kita akan bersama-sama di Muka surat yang ke 106 insyaAllah iaitu Muka surat yang terakhir daripada surah An-Nisa. Dan kita akan mula masuk insya-Allah pada uh, muka surah ini di dalam uh, surah Al-Maidah. Insya-Allah uh, iaitu daripada surah An-Nisa ayat surah An-Nisa hari ini satu ayat saja iaitu ayat 176 dan kemudian kita akan masuk kepada surah Al-Maidah iaitu ayat 1 sehingga ayat angka dua. Jadi kita akan ada tiga ayat saja hari ini. Itu 176 daripada surah An-Nisa dan juga surah Al-Maidah ayat 1 sehingga ayat yang kedua insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalalah. Uh, Alhamdulillah uh, setakat tu saja saya baca insya Allah ayat ni agak panjang eh uh, iaitu uh, lebih kurang lima baris eh lima baris daripada mushaf uh, dalam kesua ini. Uh, ayat ini dipanggil sebagai ayat al-kalalah masyhur sebagai ayat al-kalalah uh, ayat terakhir daripada surah an-nisa apa dia kalalah ni sebenarnya uh, ayat ini dikatakan uh, oleh sebahagian besar daripada ulama merupakan uh, ayat yang terakhir yang menceritakan tentang miras iaitu ayat miras yang terakhir uh, miras ni ertinya lah pembahagian pusaka eh. iaitu bila seorang mati Uh, kemudian uh, ada pusat uh, ada, ada harta yang ditinggalkan maka harta itu akan dibahagi-bahagikan uh, kepada waris-waris ni lah. Uh, jadi tiba-tiba ada satu isu uh, iaitu tentang kalah Ha uh, maknanya dia, dia istimewa sikit daripada keadaan-keadaan uh, yang disebutkan sebelum daripada ni. Sebelum daripada ni di awal awal surah uh, An-Nisa kita telah baca tentang pembahagian cara pembahagian pusaka eh. Jadi dalam ayat ni Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan satu keadaan yang spesial yang dinamakan sebagai Al-Kalalah Jadi kita akan tengok kan Mereka bertanya kamu Ayat ini dimulakan dengan Yaftaf Yastaf tunaka Fil Fil Yastaf tunaka Kulillahu yuftikum fil kalalah Yastaf tunaka Mereka bertanya kamu Tapi dia tak sebut Bertanya kamu tentang apa ha, Jadi Allah SWT Dalam tafsir dia kata Yastaf tunaka fil kalalah Mereka bertanya kamu tentang Al-Kalalah uh, istifta ni maknanya kita gunakan bahasa Melayunya fatwa kan fatwa maknanya fatwa bertani fatwa ha, gitu kan dalam bahasa Melayu yastaftu kata tapi tapi asalnya yastaftu ni ialah bertanya biasanya tak mesti fatwa tapi bertanya satu masalah kan? tapi kita sekarang ni guna khusus lah kan, kan? untuk uh, fatwa ni adalah untuk mufti lah kan orang yang ditanya tu sebagai kita namakan dia sebagai mufti jadi kita ada jawatan kan, mufti negeri, mufti negeri dan sebagainya lah. Uh, itulah nama yang digunakan uh, sekaranglah sekarang lah kan. Jadi, yastaftun, yastaftunaka fil kalalah. itu dalam dari, dari segi apa ni, uh, dan ulama. Jadi, mereka bertanya kamu tentang kalalah. Kul Allahu yuftikum fil kalalah. Uh, beritahu katakan kepada mereka, Allah subhanahu wa ta'ala yuftikum, Allah ta'ala telah memberitahu kamu telah menjawab tentang kalalah ni apa dia jadi Allah Subhanahu taala kata ini mruun halaka laisalahu waladun jadi apa dia kalalah ni jadi Allah taala beritahu iaitu ini mruun jika sekiranya salah seorang daripada kamu maknanya siapa-siapalah kan sesiapa halaka halaka ni uh, segi bahasa Arabnya kalau ikutnya binasa tapi maksud sini ialah mati eh? mata jadi sesiapa seorang yang mati Kemudian laisalahu waladun dan tidak ada bagi dia anak. Dan dalam tafsiran je, kata dia kata tengok tidak ada anak dan juga tidak ada ayah. Makna bawah tak ada, atas pun tak ada. Waladun bawah, walidun pun tak ada. Ayah tak ada, anak tak ada. Ha gitu. Jadi tinggal tengah-tengah macam tu eh. Ha, kemudian walahu ukhtun dan kemudian dia ada ukhtun. Ukhtun artinya ialah adik-beradik mana? Adik-beradik perempuan. Ha, jadi adik beradik perempuan ini adik beradik yang bagaimana? ulama-ulama ha, jelaskan lagi dalam dalam uh, dalam hadis disebutkan lagi iaitu maksud ukhtun sinah ukhtun min abawaini ataupun min abin. Maksudnya ialah adik beradik perempuan seorang eh seorang eh seorang adik beradik perempuan dan adik perempuan inilah seayah seibu dengan orang yang mati tadi tu si mati tadi tu ataupun seayah. Adik beradik perempuan seayah kalau adik-beradik perempuan seamak dia lain, hukum dia lain pula. Eh, jadi sekarang ni kes dia macam tu kan. Eh? Yaitu dia tinggalkan dia mati, tinggal seorang adik-beradik perempuan. Adik-beradik perempuan ini adalah seayah seibu atau seayah ayah sahaja. Okey. Jadi kalau macam ni apa dia? Falaha. Jadi Allah SWT kata, nisfu ma tarak kalau keadaan macam ni maka bagi perempuan itu adik-beradik itu dia akan dapat satu per dua daripada apa yang ditinggalkan oleh si mati ha, kalau satu ribu dia dapat lima ratus lah ha, uh, seorang tadi tu seorang adik-beradik seorang tadi itu kalau seorang jadi wahuwa yarisuha illam yakun laha waladun kemudian terbalik pula ha, terbalik pula macam mana iaitu yang mati itu perempuan dan dia tinggalkan dia ada yang mati perempuan tadi tu dia tak ada ayah dia tak ada anak dan kemudian dia ada adik-beradik. Ha dia ada adik-beradik. Seorang adik-beradik dia. Ha adik-beradik dia seorang dan adik-beradik ni sebapa, seibu atau seayah saja. Jadi dia dapat berapa? Yang yang apa ni lelaki tadi. Wa huwa yarithuha illam yakun laha walad. Maka dia akan dapat uh, pusaka daripada uh, tu yang tadi tu, yang perempuan tadi. Kemudian fa in kana tasnataini tapi kalau perempuan tak ada pula dua. Ha ini seorang tu mati dan dia ada orang dua adik-beradik. Ha dua orang adik-beradik. Ha, adik-beradik ini ni iaitu ha, apa ni Allah Taala kata fa in kana tasnataini falahuma thulutsani mimma tara maka dia akan dapat 2/3. 2/3 daripada apa yang ditinggalkan. Wa in kanu ikhwatun tapi kalaulah pula iaitu ada lelaki dan juga ada perempuan ikhwah tu makna daripada ada lelaki ada perempuan rijalan wa nisaan ada lelaki dan juga ada perempuan bagaimana ada pula faliz zakari hazzul misru hazzil unsayain Allah Ta'ala kata faliz zakari maka untuk yang lelaki akan dibahagikan dan ambil harta semua tu maka akan dibahagikan dua bahagian untuk lelaki satu bahagian untuk perempuan jadi kalau dua orang lelaki dan perempuan maka akan ada tiga lah dipecahkan kepada tiga laki dapat dua satu uh, untuk uh, untuk perempuan kemudian uh, zakari mislu hazil un ini itu macam yang sebelum daripada ni kemudian yubayyinullahu lakum an tadillu Allah subhanahu wa ta'ala sebut sini kan ha, maknanya yang penting ni maknanya itu cara pembahagian ni eh? cuma cara detail tu kita tak cerita kat sini kan dia ada detail-detail-detail lagi kan nanti adalah uh, insyaAllah kan kepada sahabat-sahabat semua ini adalah secara umum dulu. Mak detail ada lagi kalau mah dua, kalau gini, kalau nak bagi kepada siapa, ini siapa nak bagi siapa. Iaitu sangat-sangat detail insya-Allah kamu mungkin kita tak ceritalah di sini kan. sebab tapi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di sini eh. dan tentang detail-detail ni boleh insya-Allah boleh refer kepada orang-orang yang pakar, orang-orang yang dah kita-kita fiqh dengan detail yang ada disebutkan tentang ni, penjelasan dengan detail kepada ayat-ayat ni. Kita tak akan pergi detail, tapi kita akan tengok Allah Subhanahu wa taala kata yang belakang tu yubayyinullahu lakum antadillu Allah Subhanahu wa taala menerangkan agama ni kepada kita semua terutama terutama ha, tentang benda ni cara detail cara mirah ni kan benda-benda ha, lain ada yang terangkan secara umum jadi maknanya ada dua jenis hukum lah kita kata dalam Quran ni Allah Ta'ala ceritakan kepada kita ada jenis Allah Ta'ala beri umum saja Allah Ta'ala kata hendaklah kamu syurah dalam kehidupan kamu hendaklah kamu syurah hendaklah kamu adil dalam hukuman kamu dalam apa-apa kamu buat kamu jadi hakim ataupun kamu tak jadi hakim dalam apa-apa buat keputusan hendaklah kamu adil ha, jadi Allah Ta'ala sebut adil adil macam mana ataupun kalau lelaki dan perempuan Allah Ta'ala kata wa'asyiruhunna bil ma'ruf hendaklah kamu uh, hidup dalam rumah tangga ni secara ma'ruf secara baik baik apa maksud baik tu uh, iaitu mengikut uruf jadi banyak hukum yang Allah subhanahu wa ta'ala jelaskan begitu kan sebab apa ulama' kata kerana setengah-setengah benda tu berubah Ha, berubah tu maksudnya ikut zaman, ikut masa, ikut kaum, ikut keadaan semasa kan. Dia bukan berubah. Jadi, bila keadaan macam tu, Allah Ta'ala tahu dia memerlukan kepada benda-benda yang berubah kan. Ha, dalam kehidupan kita. Jadi oleh kerana itulah maka Allah Subhanahu wa ta tak jelaskan setengah benda itu secara detail. Tapi ada setengah setengah benda Allah Taala tahu bahawa dia perlukan kepada detail iaitu seperti contohnya seperti miros ni maka sebab tu dalam miros ni kita akan tengok macam eh detailnya detailnya Allah Ta'ala sebut sampai satu per dua Allah Ta'ala sebut satu per tiga Allah Ta'ala sebut satu per lapan Allah Ta'ala sebut maknanya sangat-sangat detail kan kenapa Allah Ta'ala maha tahu Allah Ta'ala jelaskan Allah Ta'ala kata sini dalam ayat yang kita tengok tu itu Allah Ta'ala kata yubayyinullahu lakum antadillu Allah Ta'ala jelaskan semua benda supaya kamu ni tidak tadillu tidak tadillu ni maknanya ialah tadillu maknanya tidaklah kamu ni ter ter apa ni terawang-awang kan tak tahu nak ke mana kan ha jadi ha jadi pening-pening ah tak ada Allah Subhanahu kata Allah taala jelaskan semua supaya kamu ni clear ha jadi kan kemudian wallahu bikulli syaiin alim dan Allah Subhanahu wa taala alim bikulli syaiin Allah taala tahu maha tahu dengan segala apa mana apa yang dalam hati kita dalam hukum-hukumnya dalam apabila Allah Ta'ala jelaskan tu Allah Ta'ala kita jelaskan tadi kan bahawa ada jenis-jenis macam tu dan Allah Ta'ala yang menjadikan kita dia tahu semua kan apa yang akan berlaku pada kita apa yang baik untuk kita apa yang tak baik untuk kita jadi sebab itulah dia jelaskan ini adalah haram ini adalah makruh ini adalah wajib ini adalah sunat dan sebagainya semua tu kerana apa Allah Ta'ala alimun bikulli syai' alimun alimun bikulli syai' eh, bikulli syai alimun dengan segala sesuatu Allah Ta'ala tahu. Jadi itulah pegangan sepatutnya yang ada dalam orang sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala setiap kali sebutkan hukum akan ada lah sebutkan apa-apa dia akan ada lah di belakang tu kan dia nak cerita begini begini Allah Taala ni macam ni Allah Taala ni macam ni kan itu yang penting bagi kita dalam kita mengikuti hukum Allah Subhanahu Wa Taala eh bukan hanya kita nak tahu hukum sahaja tapi kita Allah Taala iringkan Allah Taala sebutkan Allah Taala tazyilkan sebagaimana kita sebut dulu iaitu datangkan di belakang tu dengan kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang sepatutnya kita yakini, apa yang sepatutnya kita uh, fahami, apa yang sepatutnya kita pegangi dalam hidup kita. Alhamdulillah, uh, a Allahul Azim. Uh, kita habis surah An-Nisa uh, a 5 baris daripada muka surat ini, muka surat 106. Insya-Allah kita akan masuk kepada satu surah baru. Surah ini ialah uh, surah uh, Madaniyah. Uh, iaitu surah Al-Maidah. Kalau sebelum daripada ni, kita An-Nisa' juga adalah Ma'idah. Uh, adalah Surah An-Nisa' juga Surah adalah madaniyah Maka uh, Al-Ma'idah -Al -Al juga adalah Surah Al-Madaniyah. Iaitu Surah yang dirukan di Madinah. Uh, jadi, dia akan ceritakan banyak hukum. Eh. Sebagaimanalah juga uh, tentang apa ni, Surah An-Nisa' ni. Maka Surah Al-Ma'idah ni, ni, dia adalah mempunyai satu tema yang kita ceritalah insyaAllah uh, akan datang sedikit-sedikit kan. Apakah maksud Al-Ma'idah? Al-Ma'idah artinya ialah hidangan hidangan apa iaitu sempena dengan uh, satu ayat yang disebutkan uh, ayat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan permintaan daripada pengikut-pengikut Nabi Isa alaihissalam yang meminta bukti daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan daripada langit hidangan minas sama. I. Hidangan, hidangan makanan, hidangan. Jadi supaya Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan bahawa sekarang kau semua sekarang meminta. sekarang Allah Taala turunkan oleh kerana itu kalau kamu tak beriman juga kamu kufur juga kamu patah balik ke belakang juga setelah daripada melihat semua mukjizat ni yang datang permintaan kamu kamu minta eh ha, jadi Allah SWT akan kenakan azab yang dahsyat kepada kamu kalau kamu selepas daripada ni kamu tak ikut juga jadi Allah Subhanahu ta'ala itulah uh, yang akan kita baca insya-Allah insya-Allah dalam hujung surah uh, Al-Maidah insya-Allah. Jadi kita baca daripada permulaan daripada surah Al-Maidah pada pagi ni insya-Allah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil'uqud. Pertama-tama Allah Taala uh, uh, buka uh, buka uh, ayat surah Al-Maidah ni uh, dengan start-start terus dengan hukum kita kata tetapi hukumnya sangat general lah eh. ha, jadi itu apa Allah SWT kata wahai orang yang beriman maknanya ayat ini terus ditujukan kepada orang yang beriman bukan manusia dah bukan ya ayuhannas tapi ya ayuhallazina amanu wahai orang beriman artinya orang yang dah beriman dah orang di Mekah dah ha, dah kamu dah beriman dah sekarang ni ini dia hukum-hukum perkara-perkara yang sepatutnya kamu ikuti kamu patuhi iaitu apa hendaklah kamu Aufu bil uqud menunaikan. Aufu tunaikan al uqud tu janji. Janji apa? Dia boleh jadi akad kontrak iaitu dalam muamalat kita sesama manusia dan ulama tafsir kata di dalam seperti jalan lain disebut uqud ini boleh jadi uqud kamu manusia ini dengan Allah Subhanahu Wa Taala mungkin juga uqud ini adalah perjanjian kontrak yang kamu lakukan sesama kamu di dalam kehidupan jadi makna boleh dua lah. Apa akad kita dengan Allah Subhanahu Wataala? Apa janji kita dengan Allah Subhanahu Wataala? Tu yang kita mengucap dua kalimah syahadah tu. Ha, bila kita ni kalau orang yang tak Islam sebelum daripada tu kemudian dia masuk Islam maka dia akan mengucap main asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah tu ucap mengucap kita panggil mengucap dua kalimah syahadah mengucap tu adalah merupakan janji tu jadi kita ni setiap hari setiap hari setiap waktu, tu kita sembahyang 17 17 rakaat ni hujung tu ha, hujung 5 kali satu hari tu kita akan ada tahiyat tak kira lah tahiyat awal tahiyat akhir pun tapi yang wajib tu tahiyat akhir tahiyat akhir tu kita akan baca ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah tahiyat tu merupakan akad tu ha, jadi itulah janji tu ha, jadi supaya kita faham bahawa sebenarnya kita sentiasa berjanji jadi janji tu tunaikan yang kamu tak tunaikan ha, itu maksud dia itu janji kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Janji yang kedua ialah janji sesama manusia. Jadi dengan Allah Subhanahu wa taala dengan manusia pun kita ada janji yang dinamakan sebagai kontrak. Jadi mestilah kita aufu, tunaikan. Jangan tak tunaikan. Ha, Allah Taala kata tu nombor satu Jadi kita tengok eh ayat ni walaupun dia ni panjang eh makna dia bukan satu perkara saja tapi banyak Allah Taala sebutkan hukum ini hukum ini maknanya kan walaupun satu ayat eh tengok lagi itu nombor satu. tunaikan jadi janji secara umumnya. Kemudian yang kedua. Uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum. Allah SWT sebut seterusnya ialah tentang makanan. Apa dia makan? Allah Taala kata dihalalkan untuk kamu. Allah Taala kata dihalalkan untuk kamu binatang-binatang bahimatul an'am. Batu an'am an'am ialah binatang yang berkaki empat lah, kan? Ya? ternakan, binatan ternakan untanya, lembunya kambingnya, ha, tak sebut ayam sini eh, ha, ayam tu ada tuil lain eh, ha, apa ni ayat, lain, tapi ayat ini cara umat Allah Ta'ala kata, sebab zaman dulu zaman apa ni, zaman Mekah dulu kan mana ada, zaman Mekah, zaman Mekah, tanah orang Arab tak banyak ayam eh, tak banyak ayam yang biasanya ialah kambing, yang biasanya ialah lembu, yang biasanya unta, unta dengan kambing lah biasa kan, jadi Allah Ta'ala kata dihalalkan untuk kamu, kecuali apa yang kecuali illa ma yutla alaikum kecuali apa yang dibacakan ke atas kamu maksudnya yang dibacakan ke atas kamu ya, kecuali apa-apa yang diharamkan yang telah dijelaskan hukumannya ke atas kamu iaitu dalam ayat yang lain apa ayat yang lain tu iaitu Allah SWT sebut hurrimat alaikum al-maitatu dan seterusnya insyaAllah yang akan kita baca selepas daripada ini diharamkan ke atas kamu bangkai dan seterusnya Ayat itu yang dibaca kat atas kamu. Jadi maknanya, selain daripada apa yang diharamkan, maka binatang-binatang ternak tadi dihalalkan untuk kamu. Dalam masalah ni, ada banyaklah perbincangan ulama' pula kan, tentang binatang apa yang boleh, binatang yang tak boleh. Jadi kita dalam mazhab syafi'i ni, binatang ternak tu boleh. Ayam itik tu boleh. Ha, binatang-binatang jenis-jenis lah. Ha, itu pendetailan tu kita tak sebut di sini kan. Tapi secara umum tengok, Allah Ta'ala sebutkan tentang makanan-makanan dan juga binatang yang boleh apa yang tak boleh kemudian ghairu muhillis saydi wa antum hurum kecuali Allah Taala kata muhillis ha, saydi kamu ini apa ni binatang-binatang per perburuan tu ketika wa antum hurum yang kamu lakukan perburuan kamu lakukan semasa har, hurum tu maksudnya ialah kamu di dalam ihram jadi apa-apa yang kamu semasa dalam ihram maka benda tu Allah diharamkan untuk kamu eh, semasa kamu ihram ok kemudian maknanya maknanya ihram ihram semasa ihram tak boleh berburu seterusnya Allah Ta'ala kata lagi inna allaha yahkuma yurid Allah Subhanahu Wa Ta'ala yahkumu ma yurid Allah Ta'ala boleh jatuhkan hukuman atas apa saja yang dia nak maksudnya Allah Ta'ala boleh berikan hukum apa yang dia nak dia nak kata ni haram ni halal terpulang pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala lah maksudnya manusia ni sepatutnya tak boleh iktirad iktirad ni maknanya melawan maknanya menentang apalah manusia ni siapalah awak ni nak menentang Allah Subhanahu Wa Taala kamu kata kenapa Allah Taala tengok kan manusia kan tak dia nak makan juga cuma contoh Allah Taala haramkan babi tapi dia nak juga makan babi tu padahal binatang atas, atas dunia ni berlambak kan ha di Australia di New Zealand tu berapa banyak kambing biri-biri kan di New Zealand kambing tu lebih banyak lagi daripada manusia satu empat satu tujuh satu sepuluh maknanya banyak daging tu melepa lempah kalau ikut atas dunia ni kan ayam melempah-lempahkan itiknya ada kan telurnya macam-macam tapi kenapa manusia pergi ambil juga nak makan juga yang pelik-pelik kan makan macam-macam makan -macam. bukan sekadar makan babi makan pelik-pelik lagi -pelik, kan makan kera hidup-hidup lah makan katak lah makan macam-macam jadi ertinya sini kan manusia ni itulah kan jadi Allah SWT bila meletakkan hukuman dia dia tahu Benda ni tak baik untuk manusia, benda ni baik untuk manusia kan? Sepatutnya cara sembelih ni macam ni baik, macam ni tak baik. Jadi Allah Taala yahkum ma yurid. Allah Taala meletakkan hukum, dia tahu yurid, apa yang dikehendakinya. Jadi sepatutnya manusia ni tak boleh campur tangan patutnya. Tak boleh. kalau benda yang dia di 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 diamkan oleh Allah itu terpulang kan. Tapi ni benda yang manusia dah clear dah Allah Taala kata tak boleh. Tu dia nak juga. Ya ayyuhallazina amanu la tuhillu syaairullah wahai orang-orang yang beriman ha, Allah Ta'ala kata wahai orang yang beriman la tuhillu jangan kamu menghalalkan maknanya mengatakan halal apa dia syair Allah ha, kamu halal syair Allah apa dia syair syair ni maknanya ialah daripada perkataan dia ni uh, jama' eh. Dari, dia ni adalah plural sehingga dia ialah syairah syairah ni artinya ialah ma'alim ha, ma'alim tu ialah batu-batu tanda benda-benda besar tanda-tanda besar kan ha, itu kan kalau kita kata kalau kita kata oh ni tanda dia landmark kalau itu, tu tanda bumi ya landmark tanda tanda ni oh. kalau sampai tempat ni ah gitu ya jadi apa dia yang dikatakan ma'alim fiddin. Ma fiddin ni ma'alim fiddin ni Allah ni tanda-tanda Allah tu apa maksud dia yang dimaksudkan sini kata tafsir kata jalan-jalan lain dia kata syaairul ma'aludin iaitu dengan kamu ini berburu semasa kamu ni ihram Ah ha, maknanya kamu dalam ihram, ihram haji dan ataupun ihram umrah, tiba-tiba kamu pergi berburu. Perkara tersebut iaitu tidak berburu tu ha, ber, itu merupakan syiar Allah. Oleh kerana tu jangan kamu halalkan. Jangan kamu pergi kata boleh, boleh berburu. Ha, jangan kamu halalkan. La tuhillu Allah Taala kata. Allah Taala dah tetap dah macam tu. Tu nombor satu Yang kedua, wala syahrul haram. Dan janganlah pula kamu menghalalkan syahrul haram. Maksudnya apa syahr, eh, kamu halalkan syahr haram iaitu kamu mengharuskan berperang dalam bulan haram bulan haram ada empat eh ha, jadi kita dah sebut sebelum daripada ni dengan detailnya bulan haram jadi tak boleh kamu kata boleh berperang dalam bulan haram tak boleh eh, kemudian tu wala syahrul haram wala hadiah dan kemudian tu lepas tu kamu menghalalkan pula hadiah hadiah ni ialah binatang ha, binatang ternak yang dibawa yang dibawa uh, oleh orang-orang ke Mekah kan ke musim-musim haji uh, maka tak boleh kamu kata kamu nak halang dia maksudnya la ta'tir dalam tafsir kata jangan kamu halang orang-orang yang nak bawa binatang tu untuk pergi uh, bawa kepada musim haji tu. Ah ha, tu biasanya macam tu eh iaitu dia akan disembelih di sana kan. Walal hadiy tapi orang sekarang tak adalah bawa binatang tu kan nak pergi Mekah kan naik kapal terbang bawa kambing tak kan. Zaman dulu dia akan bawa kambing tu. Kambing tu kan dibawa kambing tu sebab apa nak disembelih ni nak pada apa ni hari raya korban dan sebagainya Itu ha, tu zaman dulu kan jadi walal hadi walal qalaida qalaid ni adalah satu benda yang digantung pada binatang tu ha, tu binatang kambing tu dia, dia letakkan kalung-kalung dia untuk menandakan bahawa ini adalah akan disembelih semasa uh, semasa musim haji ha, jadi jangan kamu halang dia Allah Taala kata ha, walal qalaida wala aminal baitul haram dan jangan kamu halang orang yang nak menuju ke yang Haram walaupun pada masa ayat ni turun ialah iaitu walaupun orang tu kafir ha, ini dikatakan adalah sebelum daripada turunnya ayat baro'ah selepas daripada turunnya ayat baro'ah baro'ah ni ayat surah taubah eh ha, surah taubah yang tak benarkan semua tu maknanya sampai sekarang dah cukup lah orang, orang, kafir tak dibenarkan lagi ayat, itu menasahkan ayat ini hukum ini iaitu hukum yang larang ni maknanya selepas itu boleh larang maknanya. Ha, jadi <coughs> Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata mereka datang kerana apa? Ya bertahu nafadlam mir rabbihim wa ridwana. Mereka datang tu kerana mereka ni nak uh, mencari kurniaan daripada Allah iaitu bisnes lah ha, ulama kata bisnes untuk bisnes masa musim haji tu maksudnya bisnes musim haji ni boleh kemudian mirrabbihim waridwana dan mencari keredaan Allah subhanahu wa ta'ala maknanya mereka datang untuk berniaga dan juga datang untuk bisnes maka jangan kamu halang mereka ni Wa iza halaltum fastadu. Dan kemudian apabila kamu dah halal, maksudnya dah halal ni dah selesai daripada ihram. bolehlah kamu fastadu. Pergilah kamu nak berburu. Bukanlah makna suruhan sini wajib, tak. Tapi maksudnya ialah diharuskan kamu ni untuk pergi berburu selepas daripada kamu dah menunaikan haji iaitu kamu dah tahallul eh kemudian wala yajrimannakum syana'u qaumin an saddukum 'anil masjidil haram anta tadu. Kemudian Allah Taala kata, kadang-kadang ada perasaan ni dalam hati orang beriman ni. Dulu orang kafir ni semasa kita orang beriman di Mekah kan. Ha, mereka ni buat macam-macam peraniayaan kepada kita, buat zalim pada kita kan, mereka halau kita daripada Mekah kan. Macam-macam. Kita nak pergi Mekah tak boleh. Ha, ingat kan masa sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, masa Nabi nak pergi tu lalu berlakulah lah Hudaybiyah. Makna macam-macam orang kafir buat kepada orang-orang yang beriman ni, orang-orang Islam ni. Eh. Tak boleh ni, tak boleh ni kan halang kita kan. Jadi kadang-kadang datanglah perasaan dalam hati orang yang beriman ni nak marah juga kepada orang kafir ni kan. Marah apa kau ni buat? Okey, sekarang kita dah berkuasa jaga kau. Ha, kau tak boleh. Jadi Allah SWT kata sini, jangan jangan kerana mereka ni menghalang kamu dulunya daripada Masjidil Haram tu kan. Ansaddukum anil Masjidil Haram tu dulu kamu mereka ni larang kita daripada Masjidil Haram maka sekarang kita pun nak buat nak nak balas dendamlah konon-kononnya kan. Ha jadi jadi Allah Taala kata jangan jangan. Allah Taala kata wala ya syanaan. Jangan kerana kamu benci kepada seseorang tu, satu-satu kaum tu menyebabkan kamu tidak adil. Ha hendaklah kamu adil. Ha jangan menyebabkan kamu ni antak tadu. Kamu ni apa ni melanggar mun batas. Ha jadi Allah Taala kata wataawanu dalam perkara kebaikan taawan Ta'awun eh taaun wa taawanu alal birri taqwa dalam perkara baik dalam perkara takwa tolong-menolong jangan kamu benci pada seseorang tu menyebabkan kamu malah aku tolong dia sebab apa ha, perasaan kita tak boleh ikut perasaan eh kita kena ikut hukum ha, hukum kalau Allah taala suruh kita macam tu kita kena buat tak kiralah kamu suka ke tak suka ke ha, tu tu cerita masalah lain eh jangan kamu ni apa ni ikut perasaan. Ah ha, itu Allah Taala kata kan. Ha, jadi jadi ini ayat ini nak menunjukkan kepada kita bahawa apa kita ni perasaan letak ke tepi. Memang setiap manusia ada perasaan. Eh? tapi perasaan tu janganlah sampai kita ni ni menghalang kita daripada kita mengikut hukum Allah SWT ataupun menyebabkan kita ni tak adil dalam sesuatu satu penilaian, satu satu benda jadi Allah Taala kata sini an ta'tadu ta wa taawanu alal birri wattaqwa dalam perkara baik macam tolong-menolong. Eh, kemudian wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Jangan kamu bertolong-menolong dalam ismi. Ismi itu maknanya al ma'asi, al maksiat, dalam perkara-perkara dosa. Wal udwan, udwan artinya ialah melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ha, iaitu udwan iaitu ta'addi hududullah. Ulama ulama tafsir kata. Jadi jangan dalam buat dosa, jangan melanggar perintah Allah, jangan kamu bertolong-menolong dalam kes itu wala ta'awanu bertakwullah akhirnya bertakwalah kamu kepada Allah subhanahu wa ta'ala innallaha syadidun iqab jaga-jaga Allah subhanahu wa ta'ala itu sangat-sangat keras balasannya ha, jadi setakat tu uh, hari ini uh, Alhamdulillah uh, kita masuk kepada surah Al-Ma'idah insyaAllah ayat 106 insyaAllah jumpa lagi dalam ayat-ayat seterusnya daripada surah Al-Ma'idah pada muka surat 107 insyaAllah dalam sesi yang akan datang wallahu'alam bisawab أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في خص إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر